warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama diberi Nurul Izzati Farahah binti Rodilan, merupakan seorang pelatih fellow muda dakwah 7 siri 1 2017. Alhamdulillah kerana kita sudah berada di minggu kedua Ramadan Al-Mubarak. Macam mana dengan puasa hadirin hadirat sekalian? Saya harap semoga puasa kita kali ini diterima amalannya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin sekalian, eloklah kiranya saya menerangkan bahawa terdapat tiga tingkatan puasa menurut Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Puasa yang pertama ialah puasa umum, puasa yang kedua ialah puasa khusus, dan puasa yang ketiga adalah puasa di dalam puasa, iaitu puasa khusus dalam puasa khusus. Sidang hadirin sekalian, seperti yang saya jelaskan sebentar tadi, tiga tingkatan Ramadan adalah puasa umum, puasa khusus dan puasa khusus di dalam khusus. Baiklah, mari saya jelaskan apakah itu puasa umum. Puasa umum menurut Imam Al-Ghazali ialah puasa yang menahan diri daripada melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa, iaitu menahan diri daripada memenuhi keinginan perut dan keinginan nafsu kelamin. Bermakna di sini ialah memenuhi keinginan perut ialah menahan diri daripada makan dan minum dan perkara-perkara yang membatalkan puasa dari segi perbuatan dan perkataan. Hadirin sekalian, puasa yang kedua ialah puasa khusus. Puasa khusus ialah puasa yang memelihara diri dan anggota badan daripada melakukan perkara-perkara haram yang telah diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Terdapat beberapa kriteria yang digariskan oleh Imam Al-Ghazali bagi memenuhi puasa khusus ini. Yang pertama ialah memelihara pandangan mata daripada melihat perkara-perkara haram. Yang kedua, memelihara telinga daripada mendengar perkara-perkara yang dusta dan melalaikan. Firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam kitabnya, di dalam surah Al-Maidah ayat 40, mafhumnya berbunyi, mereka yang suka mendengar perkara-perkara dusta ini menyamai dengan mereka yang suka memakan benda-benda haram. Yang ketiga ialah mengurangkan makanan ketika waktu berbuka. Yang keempat ialah hati sentiasa menjadi was-was adakah amalan kita akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala ataupun tidak. Sidang hadirin yang dihormati sekalian, puasa yang ketiga menurut Imam Al-Ghazali ialah khusus dari khusus. Puasa khusus dari khusus ini ialah menahan diri dan cita-cita ataupun keinginan hati daripada memikirkan sebarang perkara-perkara tentang keduniaan sehingga kita melupakan Allah Subhanahu Wa Taala. Imam Al-Ghazali juga ada menyebut bahawa puasa khusus ini hanyalah kepada golongan para nabi dan kepada hamba-hambanya yang sentiasa mendekatkan diri kepada pencipta. Hadirin sekalian, hati yang ikhlas ialah hati yang sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala tanpa kita perlu rasa lalai dan leka daripada mengingatinya. Oleh itu, marilah kita bersama-sama mensyukuri segala nikmat yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Marilah kita kembali kepada fitrah yang mana sebagai seorang hamba haruslah kita menundukkan diri dan patuh kepada setiap arahan dan larangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.